Hello, we are DTE at Rock the World. And today kita dengan Ben. Okay, yang favorite kita daripada sekolah. Okay, couple. Hello. Apakah best releases bagi kumpulan couple pada tahun 2023? Seorang satu lah. Seorang satu. Best releases. Alamak. Ini boleh single, boleh album, boleh. Bagi yang lain jawab dulu. Okay. Best release of the year sebab I dengar banyak band seberang. So Rumah Sakit punya album baru. Okay. Dia orang macam dream pop sikit. Okay, that's nice to know. We'll check them out. Right. Memang brother ni memang dream pop. Saya nombor satu pada saya Military Gun punya debut album lah. Okay. Live Under the Gun. So nice. Hardcore alternative ni tu. Saya bias jugalah. Yura Unita juga kot. Mesti Yura Unita. Tapi actually awal tahun is Yura. It's actually mid year kita dengan Isyana. Okay. Saraswati. Yes. Isyana menang.